إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Baik, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita dah sambung hadis yang minggu lepas. Minggu lepas kita sebut hadis yang ke-32, hadis yang berkaitan tentang mudarat. Ini tidak boleh memudaratkan diri pun dan boleh memberi mudarat pada orang lain. Suka saya nak ulangkan hadis itu, tuan-tuan. Hadis yang pendek tapi memberi makna yang besar. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, la darara wa la dirar. Apa hadis ini, tuan-tuan? Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tidak ada kemudaratan dan tidak boleh berbuat kemudaratan. Jadi tuan-tuan, minggu lepas kita dah cerita siapa Abu Sa'id Al-Khudri, bagaimana Abu Sa'id Al-Khudri itu, tuan-tuan, bapaknya, nama bapaknya Malik ibn Sinan, antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sebut minggu lepas yang ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perang Uhud dan dia syahid dalam perang Uhud. Diriwayatkan ketika nak pergi perang Uhud, nak gembak anaknya Abu Sa'id Al-Khudri itu tadi, Abu Sa'id, tapi dibenar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dia lagi muda, di umur lebih kurang dalam 13 tahun. Jadi Nabi benar. Maka bapaknya Malik bin Sinan syahid di medan perang Uhud. Dalam riwayat yang sama juga, tuan-tuan, disebutkan tentang Malik bin Sinan. Kita sebutkan minggu lepas bagaimana Malik bin Sinan itu antara sahabat Nabi yang ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam cedera dalam peperangan Uhud, ya, sampaikan mukanya bila kena pakai topi perang. Perang peluka Nabi sallallahu alaihi wasallam temah tertusuk dalam mukanya sebahagian daripada pakaiannya tadi. Kemudian Malik bin Sinan itu sendiri yang pergi nyedut besi yang keluar. Ada mengatakan mungkin sebab darah beku ke apa semua. Dan Nabi SAW perintahkan untuk membuang darah tadi, tapi dia ditelan di darah Nabi SAW. Bukan suka-suka, tuan-tuan. Sebabnya dalam riwayat lain Nabi pernah menyebutkan sesiapa yang darahnya bercampur dengan darah itu maka haram baginya api neraka. Ketika itu sih boleh kita agak orang alim ambil darahnya, minumkan, sih boleh, kan? Dalam agama Syiah kita nak ketika waktu awal Muharram nya ada hari Asyura, nya malu diri, nya bisak diri dengan dengan pisau. Boleh nampak dalam YouTube banyak benda seperti itu, tuan-tuan. Nya nyiksa diri. Ini bukan ajaran agama. Islam sih pernah ngajar diri kita untuk nyiksa diri kita pun. Hatta kita sebutkan dalam riwayat baginda sallallahu alaihi wasallam ketika mana seorang laki-laki sedang berjalan kaki, ada orang mengatakan lelaki itu bernazar berjalan kaki untuk menunaikan ibadah haji, dan sekarang dia sedang hendak menyempurnakannya. Kemudian Rasulullah SAW pernah bersabda dan menerangkan,
bahwa Allah tidak menghendaki perjalanannya, sebab itu hendaklah dia berkendaraan. Hadis yang diriwayatkan oleh Uqbah bin Amir pula yang menyebutkan bahwasanya saudaranya seorang perempuan juga telah bernazar seperti tersebut, dia nak pergi mulaji berjalan kaki. Tetapi Rasulullah SAW tidak menyukai nazar itu kerana menyusahkan diri dia sendiri. Lalu baginda SAW bersabda, sesungguhnya Allah tidak berbuat sesuatu yang menyusahkan saudara engkau, kerana itu hendaklah dia berkendaraan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, perempuan sekalian, maksudnya dalam agama kita tu ada istilah agama Islam adalah agama yang memberi keselamatan pada penganutnya. Ini bukan juga kita nyiksa diri, tuan-tuan. Hatta ketika mana kalau orang yang nak puasa, dia kata aku nak puasa sehari semalam sampai esok pagi sibuk sungkir. Benda ini pun dilarang dalam agama. Ini suatu kemelampauan dalam beragama. Kalau dia nak sembahyang, tuan-tuan, sampainya si gago dengan dirinya pun, tuan-tuan, ini sampai mengabaikan kesihatan, ini suatu benda yang tidak selari dengan agama. Si boleh? Si boleh ya? Mata kita tu ada hak, badan kita yang letih tu ada hak untuk rehat, tuan-tuan. Maka kita si boleh nak menganiaya ini. Sebab itu Rasulullah SAW menyebutkan, ad-din yusrun, agama itu mudah. Cuma tuan-tuan, perempuan sekalian, kita kena fikir juga, kadang-kadang kita tu, otak kita tu, manusia tu penuh dengan kelemahan. Bila dia dengar ad-din yusrun tu, maksudnya agama itu suatu memudahkan, dia kadang-kadangnya salah tafsir. Dia sampai bermudah-mudah dalam agama, itu bermasalah. Bermudah-mudah dalam agama itu tidak, si boleh juga kita memudah-mudahkan. Kalau satu hukum lah, jangan kita pada sidahan. Tuan-tuan, si boleh. Maka agama itu ada peraturannya. Kita mesti ikut peraturan agama. Cuma dalam agama nyesik menyusahkan. Tetapi agama itu adalah satu yang mudah. Dan juga tidak boleh kita memudah-mudahkan satu hukum yang telah Allah Ta'ala tetapkan. Tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ia yang kita sebut dalam minggu lepas. Baik, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita sambung tentang hadis yang sama juga, yang mana tadi kita sebutkan si boleh memudaratkan diri pun. Dalam apa juga situasi boleh memudaratkan diri pun. Dan kita dah beri contoh bagaimana perlakuan mereka yang melampau dalam agama, sehingga memberi imej buruk dengan agama kita. Apalah beza mun orang merusak diri dengan pisau sama dengan agama lain yang merusak diri juga ketika acara agama mereka. Kalau ada orang Islam dalam suatu yang dikatakan sebagai suatu perayaan, sehingga dia menyiksa diri semata-mata yang ada dirinya ya menyesal atas pembunuhan ke atas cucu baginda Rasulullah SAW. Apa kaitan kita nak nyiksa diri, tuan-tuan? Apa kaitan kita? Tuan-tuan, tidak, tuan-tuan. Memang kita berdosa, tapi Allah Ta'ala menyuruh kita menyiksa diri. Memang Nabi dah ada, kullu bani Adam khata', semua anak Adam tu pula salah. Tapi apa Allah Ta'ala suruh? Wa khairul khata'in at-tawwabun. Kita kena minta ampun dengan Allah Ta'ala, bertaubat. Dan kita disuruh untuk mengisytiharkan dosa kita dengan orang lain. Si boleh, tuan-tuan, aku tu mula kena tu, gini aku nak. Tuan-tuan, si boleh kita madah dengan orang dosa-dosa kita. Bertobat pada Allah Ta'ala, bertobat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya kita si boleh menganiaya, memudaratkan diri kita pun, tuan-tuan, dengan apa-apa. Tidak ada alasan untuk kita memudaratkan diri kita. Baik. Kemudian bila Nabi SAW menyebutkan wala dirar, tidak ada kemudaratan, malah kemudaratan pada orang lain. Baik, apa yang dimaksudkan dalam hadis itu? Si boleh memudaratkan orang lain. Si boleh memudaratkan orang lain, benda yang kita faham, si boleh ngacu orang lain, si boleh kata orang memberi mudarat sampai orang ya susah tegal kita. Okey, tuan-tuan. Maka bila kita sebut kemudaratan pada orang lain, ada dua perkara yang kita nak sebut di situ seperti yang dalam buku itu, yaitu melakukan kemudaratan dengan tiada mengharapkan sebarang faedah. Yang malah mudarat tapi si beri faedah padanya. Yang malah mudarat orang lain. Contohnya dalam bab perkara wasiat. Kadang-kadang manusia itu rasa segelintir manusia mau namanya ada. Makanya pun sebelum mati dia ada, aku wasiatkan semua getah itu olah kebajikan. Getah banyak lah. Minta olah kebajikan, olah yayasan ke apa semua, dengan semua getah. Sehingga dia meninggalkan waris-warisnya yang berhak atas hartanya. Yang wasiat semua getahnya diinfakkan contohnya.
maka ini tuan-tuan memberi mudarat pada siapa? Pada warisnya. Boleh sih kita berwasiat, okey semua letaklah, semua hantarkan, pola macam-macam tu, sesen pun ada tinggal bagi anak dan waris-waris yang berhak mendapat habuan ataupun mendapat hak mereka. Maka sih boleh tuan-tuan. Sebab itu menentukan wasiat kepada setengah waris dengan mendapatkan bahagian lebih dari hak yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian maka waris-waris yang lain telah berkurangan hak mereka, dan ini akan menyebabkan kemudaratan kepada mereka. Rasulullah SAW menyebutkan, maksudnya sih boleh kita berwasiat untuk, ataupun dia berwasiat kepada warisnya. Okey, warisnya dah ada haknya. Kalau dia dah meninggal dunia, ada haknya sebagai waris, tapi dia berwasiat untuk warisnya. Sedangkan Nabi SAW menyebutkan fala wasiyata liwarithin, tidak ada wasiat pada ahli waris. Sebab itu dalam hadis dari Rasulullah SAW menyebutkan, kita sebutkan, katanya innallaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah memberikan kepada tiap-tiap orang yang memberi kepada tiap-tiap orang yang mempunyai hak-haknya, maka tidaklah ada wasiat bagi para waris. Waris tidak beri wasiat. Okay, sebabnya dah ada haknya pun. Dan menentukan kepada yang bukan waris. Tadinya menentukan kepada waris, untuk menentukan kepada yang bukan waris dengan mendapat bahagian yang lebih daripada 1/3. Contoh saya ada tadi, yang ada letak tu beri semua dengan fakir miskin. Kadang-kadang memang tuan-tuan ada jenis manusia yang pemurah dengan orang lain, tapi dengan waris dia punya lokek. Nah, ini baik dengan orang, semua dicianya. Tapi bila hak dengan keluarganya, dia jadi lokek gila. Subhanallah. Nah, itu suatu benda yang, sedangkan kalau bersedekah tuan-tuan, bersedekah kepada orang yang fakir, yang betul fakir, tapi kalau fakir itu di kalangan ahli waris atau ahli keluarga kerabat kan, itu lebih utama diberi daripada orang lain. Nampak? Kadang-kadang orang punya baik dengan orang lain, tapi dengan keluarga dia punya si baik, itu suatu benda yang bermasalah. Jadi bab wasiat tuan-tuan, kalau perkara wasiat, kalau kita sebutkan tadi wasiat untuk waris, maka ada wasiat untuk waris. Kemudian wasiat untuk orang bukan waris sehingga melebihi hadnya pun boleh juga. Nabi SAW menyebut tuan-tuan dalam hadisnya, "Ats-tsuluts wa-tsulusu katsir." Dan 1/3 untuk wasiat itu, dan 1/3 itu pun sudah banyak memadai. Maka menurut pengertian ini, jika seseorang berwasiat kepada seorang waris atau kepada orang yang lain yang bukan waris untuk mendapatkan bahagian lebih daripada 1/3, maka tidaklah dari segi agama luluslah wasiatnya. Okay? Kecuali jika diizin atau dibenarkan oleh sekalian waris yang berkenaan. Sama ada orang yang berwasiat itu bermaksud untuk mendatangkan kemudaratan ataupun kesusahan ataupun tidak. Kalau waris madah sihat, ia lain cerita, ia atas redha. Salah seorang daripada waris yang berhak tegaknya wasiat yang kurang olehnya, yang lebih daripada 1/3 yang malah wasiat, maka tuan-tuan yang kena masih boleh, maksudnya 1/3 yang boleh diwasiatkan, sebab isi setuju, waris isi setuju. Maka dalam perkara wasiat ini tuan-tuan, Rasulullah SAW dalam satu hadis marfu' yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyebutkan, innal 'abda la ya'malu bi ta'atillahi 60 sana thumma yahduruhu al-maut fayudarru fil wasiyyati fayadkhulun nar. Sesungguhnya seorang yang beramal dengan mentaati Allah selama 60 tahun kemudian didatangi oleh mati, lalu ia melakukan kemudaratan dalam wasiatnya, maka ia masuk ke dalam neraka Allah SWT. Kemudian Rasulullah menyebutkan ayat, tilka hududullahi wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalikal fawzul 'azim. Wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adzabun muhin. Yang demikian itu batas-batas Allah, hududullah. Dan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, nescaya dia akan masukkan dia ke dalam syurga yang mengalir dari bawahnya sungai-sungai, hal keadaan mereka kekal padanya. Dan yang demikian itu suatu kejayaan yang amat besar. Dan barang siapa yang durhaka kepada Allah dan Rasulnya dan melewati batas-batasnya, ini melanggar batas-batasnya, nescaya ia masukkan dia ke dalam neraka,
hak keadaannya dia kekal di dalamnya dan adalah baginya azab yang menghina. Surah An-Nisa ayat 13 hingga 14. Maksud batas-batas Allah ini, hududullah ini tuan-tuan dan puan sekalian, ialah ketetapan hukum pembahagian harta pusaka yang telah diterangkan tadi, yang mana dikehendaki supaya disempurnakannya sesudah diselesaikan wasiat dan hutang. Maksudnya tuan-tuan, bila orang mati, selesaikan hutangnya dulu. Terus sebelumnya dibagi, sebelum dibagi, selesai hutang. Kemudian ada hutang, okey, wasiatnya, selesai wasiatnya, baru diberi, maksudnya baru dibahagi-bahagikan kepada para waris. Maka wasiat yang diselesaikan itu adalah tidak menyusahkan, maksudnya si lebih dari 1/3, si menyusahkan atau tidak mendatangkan kemudaratan kepada ahli waris. Maka ketetapan hukum ini hendaklah ditaati dan adalah dilarang untuk melanggarnya. Betul? Walaupun kita baik dengan orang, kita nak bersedekah, nak berwasiat, maka walau wasiat pun kena ikut ketetapan yang Allah Ta'ala beri. Boleh sepati beri wasiat. Maka demikianlah di antara hadis dan ayat Quran yang menegaskan betapa besarnya kesalahan melakukan kemudaratan dalam perkara wasiat. Hingga Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pernah menyatakan al-idraru fil wasiyati minal kabair. Membuat kemudaratan, melakukan kemudaratan dalam wasiat adalah di antara dosa-dosa besar. Kalau mudarat pada orang lain dalam wasiat ataupun dalam wasiat, membuat mudarat dalam wasiat adalah suatu kemudaratan ataupun adalah suatu dosa-dosa yang antara dosa-dosa yang besar. Itu yang perkara berkaitan dengan wasiat. Kemudian tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, membuat kemudaratan pada orang lain. Contoh dalam perkara rujuk. Rujuk apa tuan-tuan? Rujuk daripada, kalau dia mencerai, rujuk baliklah. Maka rujuk semata-mata untuk menyusahkan bekas isteri dia ataupun isterinya ataupun perempuan ataupun ahli keluarga dia. Yang rujuk balik bininya bukan kerana ingin perdamaian ataupun ingin kebaikan daripada rujuknya, tapi yang rujuk semata-mata nak menyiksa isterinya tadi. Itu suatu dosa yang besar. Tapi benda tu contohnya dia bertakut, orang si tahu niat, berlatih, niat nyimpan dia dah. Okey, sudah aku rujuk balik tu. Siapa kat tu? Kata dia tadi. Maka itu dosa besar. Dosa besar ke atasnya walaupun orang lain si tahu. Dengan niat dia tuan-tuan, dia memberi mudarat akan memberi mudarat pada isteri dia tadi. Sedangkan rujuk ini suatu benda yang disyariatkan. Dan rujuk, contohnya lelaki bininya merujuklah bini, dan rujuk itu tidak memerlukan persetujuan isterinya. Nampak? Rujuk macam talak. Ini ada bila lelaki aku cerai kau, aku bikin apa? Mukul 5. Jadi talak si. Talak dia tetap pada suaminya. Mungkin ada aku talak, aku ceraikan kau talak 1, jadilah talak 1. Maksudnya ia hak bagi laki-laki. Kerana juga rujuk, dia perlu persetujuan isterinya. Dia nak rujuk, maka ia hak bagi suami. Tapi kalaunya rujuk tadi bertujuan untuk menyiksa, maka itu dinamakan kemudaratan ke atas isteri. Maka ini suatu dosa yang besar jika dimulakan. Baik, saya baca di situ disebutkan pada zaman permulaan Islam, di mana bilangan talak belum lagi dihadkan, pernah seorang isteri ditalak sampai ditalak kemudian dirujuk. Setelah itu ditalak pula, tidak berapa lama kemudian dirujuk semula. Maka demikianlah diperbuat sehingga seorang perempuan menjadi mangsa beberapa lama dalam keadaan tidak ditalak dan tidak pula dirujuk. Perbuatan ini adalah untuk menyusahkan dan mengucar-kacirkan kehidupannya. Tuan, ada jenis manusia yang ada hati perut. Sikapnya cerai bininya. Bagusnya cerai daripada dia cerai. Kalau perlunya cerai dan ada apa katanya istilahnya, ada yang dibenarkan oleh syarat untuk diceraikan, maka ceraikan. Tapi kalau ada jadi orang yang sengaja nak nyesal ini semua cerai, itu satu masalah. Tapi setelah berlaku contohnya memang patutnya cerai, dia semua cerai, dia nak nyesal ini, itu satu masalah. Dan berlainan pula pun bini yang minta cerai, itu satu masalah juga. Kalau saya ada alasan yang kukuh, bini minta cerai juga, itu satu dosa. Saya ada alasan kukuh. Mun kerana kerana dia nak cerai bini, dia nak minta cerai dengan lelaki, dia tegal, apa namanya? Istilahnya tegalnya
apa? Si setuju kah lakinya tu kah contohnya nak. Padahal dia jealous dengan lakinya kah? Si ada lakinya buat baik dengannya, lakinya menjalankan hak-haknya, tapi dia minta cerai juga. Nah, itu satu perbuatan yang zalim oleh si isteri tu. Si boleh juga minta cerai tanpa alasan yang kukuh. Okay. Tapi tuan-tuan, yang kes yang memudaratkan bila hal rujuk tu, bila dia rujuk sengaja nak. Sebab itu Rasulullah Ta'ala sebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 231, wa idza talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna famsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'rufin wa la tumsikuhunna dirara lita'tadu wa man yaf'al dzalika faqad dhalama nafsah. Allah Ta'ala sebut, dan apabila kamu mentalakkan perempuan-perempuan, yakni isteri-isteri kalian, kemudian hampir sampai tempoh iddah mereka, maka hendaklah kamu rujuk kepada mereka dengan cara yang baik, ataupun kamu lepaskan mereka dengan cara yang baik. Dan janganlah kamu rujuk kepada mereka dengan maksud untuk menyusahkan mereka, kerana dengan itu kamu akan melanggar batas-batas Allah. Dan barang siapa berbuat demikian, maka sesungguhnya dia telah menganiaya dirinya sendiri. Maksudnya sebab dia akan mendapat balasan daripada Allah Azza wa Jalla. Walaupun di dunia tuan-tuan, contohnya si isteri yang dirujuk, ya, si mendapat pembelaan. Orangnya bersadu, orang pun si diduli oleh orang. Maka ketika tuan-tuan ingat, Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Adil perbicaraan. Allah Ta'ala akan lepas daripadanya keadilan yang mutlak di hari kiamat kelak. Allah Ta'ala akan membalas bagi kezaliman yang dilakukan oleh suami yang rujuk kepada istrinya semata-mata dan menyiksa istrinya. Jadi kita kena faham. Baik, itu dua contoh tuan-tuan daripada wasiat dan juga rujuk. Baik, ada juga masalah yang termasuk dalam perkara yang menyusahkan atau yang mendapat mudarat dari seorang kepada orang yang lain. Misalnya seperti masalah penyusuan anak kecil akibat perceraian seorang ibu dan bapa, mendapat kesusahan karenanya. Dan seperti masalah menjual barang-barang dengan keuntungan yang berlipat kali ganda, jauh lebih dari harga biasa. Contohnya barang nasi ada, waktu tu dah orang gago nak cari barangnya, yang seorang tidak ada, lalunya diangkatnya, dilipatnya harganya sampai 5, 6, 7 kali lipat. Ini seorang tidak ada, orang terpaksa jual beli. Itu masalah mudarat pada orang lain. Baik, itu maksudnya kemudaratan kepada orang lain yang memberi faedah pada itu. Yang kedua yang kita sebutkan, kalau sampai berlipat kali ganda, ya, memudaratkan orang lain untuk kepentingan diri sendiri. Nah, ini satu perkara juga betul. Dalam perkara seorang contohnya menjaga atau mengambil suatu faedah daripada miliknya sendiri dengan menimbulkan kesusahan kepada orang lain. Misalnya seperti perbuatan seorang yang membakar dalam tanahnya sendiri pada hari angin bertiup kencang, sehingga menyebabkan terbakar tanah yang ada di sekelilingnya, sampai tanah orang lain pun kena juga. Perbuatan ini sudah tentu mendatangkan kemudaratan ataupun kerugian pada orang lain. Maka yang demikian, kalau nyata itu kesalahannya, maka dia kena dipertanggungjawabkan. Maksudnya, boleh tuan-tuan. Contohnya apa? Waktu itu angin berangin dah, dia nunuk kebunnya nunuk. Tapi oleh pada angin, maka asapnya, maksudnya ataupun api yang pergi ke kebun orang lain, maka itu memberi mudaratan pada orang lain, maka sebolehan. Begitu juga seperti seorang yang meninggikan binaan rumahnya di samping rumah jirannya. Contohnya, ada tanah, walaupun ada ulama berbeza pandangan, ada tanah, jiran yang lama hanya baru beli tanah saja, ya, mula rumah bertingkat-tingkat. Jiran sebelah, lalu si dapat matahari, hari-hari nak ke rumahnya dia, hari-hari nak ke rumah. Maka sebelah ulama mengatakan si boleh dia beri mudarat pada orang lain, menyebabkan contohnya tanamannya kasih pernah kena matahari ke apa contohnya. Maka tuan-tuan, walaupun sebelah ulama mengatakan sebab ia haknya dalam rumah dan tanah sendiri, tuan-tuan, tapi disebut di situ bahwasanya contohnya seorang jiran menyusahkan orang lain dengan terhalangnya cahaya matahari atau bulan dan dari hembusan angin masuk ke rumahnya, dan jirannya tidak bersetuju dengan tindakannya, maka perkara ini tuan-tuan ada beza pandangan ulama. Contohnya juga seperti orang yang menggores ataupun orang yang mengorek, yang mula perigi,
berdekatan pergi jirannya. Maka bila sebelum tu orang lain ada tu itu carilah. Di tempat lain masih ada tuan. Ada telaga dalam. Biasa air di sini. Kita pun mula dua. Bila kita mula air kita ada, airnya lalu ada. Ditarik ke air kita. Apa jadi ya? Akhirnya tu polisi kita ada orang yang pakai meshnya apa tu? Apa istilahnya? Enjin pam air. Bila dia sampai semua orang keliling rumahnya sedai olehnya seorang. Sebab pam air narik semua air. Faham sih? Jadi tuan, jadi ini contoh perkara seorang yang mengutamakan faedah dan kepentingan sendiri dengan menyusahkan orang lain. Selain ini banyak lagi masalah yang sama keadaannya dengan contoh tersebut. Maksudnya boleh kita mudaratkan orang lain dalam keadaan seperti ya. Menegah orang lain daripada mengambil atau mendapatkan suatu faedah daripadanya sehingga dia mengalami kesusahan. Misalnya seperti seorang yang menegah bahan-bahan yang sangat diperlukan orang lain, padahal bahan-bahan itu dapat diberikan kepadanya. Dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Bukhari dan Muslim yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tamna'u fadl ma'i litamna'ul kala." Janganlah kamu tegah kelebihan air, kerana dengan begitu berarti kamu menegah akan pertumbuhan rumput. Menurut riwayat dalam Sunan Abi Dawud bahawa ada seorang laki-laki bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Wahai ya Nabi Allah, apakah sesuatu yang tiada halal ditegahnya?" Jawab baginda, "Ialah air." Kemudian dia bertanya, "Wahai Nabi Allah, apakah lagi yang tiada halal ditegahnya?" Baginda menjawab, "Ialah garam." Akhirnya ditanyakan pula, "Apakah yang tiada halal ditegahnya?" Baginda menjawab, "Engkau kerjakan kebaikan adalah lebih baik bagi engkau, dan pada hadis yang lain ada diterangkan 3 macam bahan yang menjadi hak bersama untuk faedah. Itu kata Nabi SAW, "An-nas syuraka fi thalath, al-ma'u wan-naru wal-kalam." Manusia yang orang ramai berkongsi pada 3 perkara, yaitu air, api dan rumput. Maka menurut pengertian hadis ini, bahawa tiap-tiap orang berhak mendapat faedah daripada 3 macam bahan yang diperlukan oleh setiap orang. Maka ulama fiqh telah menetapkan tidak harus bagi seorang mengungkung bahan-bahan ini untuk miliknya sendiri padahal orang lain tidak mendapatnya. Contoh tuan-tuan, air. Kita nyekat air bagi ke orang lain, masih boleh. Air sungai ke apa semua, itu masih boleh. Cuma sebagainya, cuma apabila diperolehinya dan diletakkan ke dalam bekas atau sebagainya, barulah tetap menjadi kepunyaannya. Apabila seseorang ataupun seorang memiliki bahan-bahan ini secara besar-besaran, jadi terlampau banyak hingga merosakkan maslahat, jadi kepentingan orang ramai atau orang yang miliknya boleh ataupun meletakkan apa disebut itu, memperkosakan di atas harga, maksudnya sepati harga dan pembahagiannya yang membawa rosak keperluan umum, maka hendaklah berhaklah pemerintah atau kerajaan menahan bahan milik perseorangan ini dan mengambil langkah-langkah yang sesuai supaya semua orang dapat menikmati faedah daripada bahan-bahan tersebut untuk melaksanakan arti perkongsian yang tadi yang disebutkan dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan upaya Allah sekalian, ini suatu contoh mengenai perkara seorang yang menegah orang lain mengambil dan mendapat faedah daripada suatu kepunyaan. Sedang faedah itu boleh diberikan. Baik, apa yang kita dapat daripada hadis itu, tuan-tuan? Pertamanya, hadis ini menjadi hujjah ataupun dalil bahawasanya agama Islam itu agama yang sejahtera, agama yang selamat, yang mana agama Islam si mengkehendaki umatnya tu ataupun penganutnya tu susah. Si ada langsung dalam ajaran agama tu menyusahkan umatnya, si ada. Kecuali orang yang salah guna ayat, salah tafsir, salah faham tentang agama, sebagainya rasa susah. Agama sih benar nyusahkan umatnya. Okay? Yang nyusah diri pun, kita pun yang nyusah. Kita pun yang nyusah diri kita pun. Maka yang jadi susah. Kita pun salah tafsir tentang agama. Subhanallah, banyak perkara-perkara tuan-tuan. Kadang-kadang kita rasa susah gila tuan-tuan. Ya kalau susah agama tu. Kadang-kadang orang rasa agama tu suatu benda yang membebankan. Auzubillah.
agama sebenarnya membantu umat. Tapi apa yang agama letakkan adalah untuk kemaslahatan, untuk kebaikan, kesejahteraan orang yang menganut agama Islam. Baik. Maka agama Islam, agama yang tidak pernah mengingini kemudaratan atau kesusahan yang ditimbulkan oleh pembuat penganiayaan, sama ada terhadap diri sendiri maupun terhadap orang lain, ataupun kepada masyarakat sekeliling, baik dengan cara yang halus biarpun dengan cara yang kasar, sama ada kepada kehormatan pribadinya ataupun kepada kehormatan pemilik harta benda. Jadi Islam adalah agama yang sejahtera. Itu yang pertama.